Assalamualaikum everyone. So today we are back with our second video on Janjang Aritmetik. So sebelum ni kita dah cover tentang important basics that we basically have to know about Janjang Aritmetik ni. So in this video, we're going to learn macam mana nak gunakan basic yang kita dah belajar tu untuk jawab soalan exam berkenaan Janjang Aritmetik. So, let's get started. Okay, so kita nak approach our first question for today from Buku Teks KSSM tingkatan 4, page 150, soalan 1. Okay, so soalan dia beri, ni merupakan janjang aritmetik. Okay, so this is our janjang aritmetik where this is kita punya tempat pertama, ni kita punya tempat kedua, dan ni adalah kita punya tempat ketiga. Or in other words, ni adalah sebutan pertama, ni adalah sebutan kedua, ni adalah sebutan ketiga. Okay? But teacher prefer to use tempat because dalam formula dia guna T. Okay? So I like to call it tempat. Tempat pertama, tempat kedua dan tempat ketiga. Okay, macam dalam kelas pula kan. Alright, so apa yang dia nak suruh kita cari adalah cari beza sepunya. Okay, so beza sebenarnya kita tahu simbol dia adalah D. Alright. Okay, so kita kena recall apa ciri-ciri beza sepunya. Okay, so ciri dia adalah pertama dia kena sama, kedua dia kena consistent. Alright, so apa maksud sama dan konsisten? Okay, so from previous video kita dah buat contohnya kita ada 3, 6, 9, 12, 15. Okay, so from 3 nak pergi ke 6 akan tambah dengan 3. From 6 nak pergi ke 9 akan tambah 3. Daripada 9 nak ke 12 akan tambah 3. Dan daripada 12 ke 15 akan tambah dengan 3. Okay, so that is what it means. Beza sepunya tu kena sama dan konsisten. Let's say kalau satu beza sepunya tu contohnya kat sini jadi 8. Okay. Macam dia tambah 8. It's not tambah 3. So this is not janjang aritmetik automatically. Sebab ciri-ciri janjang aritmetik adalah dia punya beza sepunya kena sama dan konsisten. Okay. So for now, students mungkin dapat tengok yang okay, teacher kat sini mudah lah kita nak cari beza sepunya dia kan, sebab dia it's a whole number. So 3 directly we know 3 kena tambah 3 jadi 6, 6 kena tambah 3 jadi 9. But what about soalan ni where kita tak tahu pun dia punya whole number. Okay, kita just tahu dia punya algebraic terms. Alright, so back to soalan ni tadi. Okay, so beza sepunya ni from here to here, kita boleh namakan dia sebagai D1, which is our beza sepunya yang pertama. Okay, from here to here, kita boleh namakan dia sebagai D2, beza sepunya yang kedua. From 9 nak ke 12, kita boleh namakan D3. Dan from 12 nak ke 15, kita boleh namakan sebagai D4. What do we know about D1, D2, D3, D4 adalah mereka is equals to each other. Alright? So, they are equivalent to one another. Okay, so over here kita ada 3 sama dengan 3 sama dengan 3 sama dengan 3. Okay, so kita nak gunakan konsep yang sama kita buat kat sini untuk cari beza sepunya for this question. Okay, so kalau kita salin balik soalan ni, kita dapat negatif 2x tolak 1, 3x tambah 2, 9x tambah 3. Okay, so following part yang kat sini, okay, from here to here kita akan dapat D1. Okay, from 3x plus 2 pergi ke 9x plus 3 kita akan dapat kita akan dapat D2, which is ni adalah beza sepunya pertama dan beza sepunya kedua. So kita faham yang beza sepunya pertama dan kedua kena equals to one another. So kita put equal sign. Okay, so now our task, our kerja is untuk cari pertama beza sepunya yang pertama,
Dan kedua, kita kena cari beza sepunya yang kedua. Okay. So, okay. So, one more important thing yang teacher nak student tengok adalah cara kita nak cari beza sepunya ni adalah, sudah ingat, di kaki. Okay. Di kaki. What does it mean? Okay. So, D is equals to K minus K. Where K ni adalah kanan. K ni adalah kiri. Okay. So, apa maksud dia adalah, alright, so let's say we pick two numbers that is next to each other. So, teacher nak pick 3 and 6. Right? So, kalau kita tengok kat sini, 3 and 6, mana sebelah kanan, mana sebelah kiri. Okay, kita tahu 6 ni, automatic kita tahu ialah sebelah kanan. Dan 3 ni adalah sebelah kiri. So, sama dengan K kanan sama dengan 6 dan kiri kita sama dengan 3. So, minus 3. So, kita akan dapat 3. So, that's how kita dapat nombor yang kat atas ni. D sama dengan positif 3 ataupun D sama dengan 3. Right? So, using the same concept, kita nak cari our D1 and D2 untuk soalan ni. Okay? So, untuk D1, kita punya sebutan ataupun kita punya tempat kat sebelah kanan adalah 3x plus 2. So, this is our K. This is our key. Kanan and kiri. So, D1 sama dengan K minus key. Where kita tahu kanan kita adalah 3x plus 2 minus kiri kita adalah negatif 2x tolak 1. So, sama dengan 3x plus 2 plus 2x plus 1. So, kita akan dapat 3x tambah 2x akan dapat 5x. And then 2 tambah 1 akan dapat 3. Okay. So, settle untuk D1. Okay, what about D2? Using the exact same concept. Okay, kita repeat balik. D kaki. So, D sama dengan K minus K. Where K is kanan, K is kiri. Alright, so sekarang tadi kita tengok untuk D1, 3x plus 2 tu ada di sebelah kanan. So, for now, kita shift our view D2 kita. From D2, kalau kita tengok ke sebelah kanan, kita akan nampak 9x plus 3. Okay, so pergi ke kanan, kita akan dapat 9x plus 3. So, this is our K. Okay, so kalau ni our K, kita pergi sebelah kiri, sekarang 3x plus 2 tu jadi K pula untuk D2. Alright, so ni, okay, ni adalah 3x plus 2 ni adalah kiri untuk D2. Right? So, 9x plus 3 minus bracket 3x plus 2. Okay, so now we want to open the bracket. Sama dengan 9x tambah 3 tolak 3x tolakkan dengan 2. Okay, so kalau kita selesaikan, kita akan dapat 6x tambah dengan 1. Okay, so remember tadi kita come to the conclusion yang D1 ni akan sama dengan D2 based on ciri-ciri beza sepunya, iaitu dia kena sama dan konsisten. So, D1 kita akan sama dengan D2. Okay? So, D1 akan sama dengan D2. Where kita dah dapat ni adalah D1 kita. So, this is our D1. So, kita pindahkan kat sini. Jadi, 5x tambah 3 equals to D2. D2 kita adalah 6x tambah 1. So, 6x tambah 1. Okay, from this point, no more add maths. It's PT3. Okay, so it's kita kena alihkan. Okay, so kita nak cari, so sekarang ni kita nak cari x. Okay, so maksudnya semua yang ada x akan pindah ke sebelah kiri. So 5x sedia ada duduk di kiri. 6x nak pindah ke sini akan jadi negatif 6x equals to 1 tolak 3. So kat sini kita akan dapat negatif x equals to negatif 2.
And then our X is equals to 2. Okay. So sekarang, be careful, kita tak habis lagi sebab soalan nak beza sepunya. Kita baru dapat X. Kita baru dapat nilai X. Okay. So sekarang beza sepunya, kalau kita tengok adalah D. Alright. So kita boleh pilih sama ada kita nak beza sepunya pertama ataupun kita nak beza sepunya kedua. Untuk kita masukkan nilai X yang ni, nilai X sama dengan 2 ni, masukkan ke dalam sini. Alright, so kita try sama-sama. Kalau kita try masukkan nilai X sama dengan 2 ke dalam D1 ni, so what we will get is 5 tambah 3. So dalam bracket ni ada 2. So we will get 13 kat sini. Okay. So what about this one? Okay. Kita akan masukkan 6. Masukkan 2 kat sini. Tambah 1. X is equals to 2. That's why kita gantikan dengan 2. So akan dapat 12 plus 1 equals to 13. Okay. So this one and this one akan sama. So maksudnya beza sepunya kita. So student boleh buat ni. Ni adalah macam conclusion. Nak kata in conclusion, after all this working, our beza sepunya which is D is equals to 13. Okay. Okay, so we approach the second part of the same question. Okay, dia kata cari sebutan pertama jika 3x tambah 2 adalah sebutan ketiga. Okay, so dia kata 3x tambah 2 ni adalah dia punya sebutan ketiga. So, sebutan ketiga, we can write it as T3. Okay, is equals to 3x tambah 2. So, kat sini, ni adalah T3 kita. Okay, so before kita approach soalan ni might be a bit confusing to some people sebab dia kata cari sebutan pertama. We might assume ni adalah sebutan pertama. Okay, tapi dia kata ni adalah sebutan ketiga. Okay, so dia sebenarnya senang je. Alright. Okay, so ni adalah part B. Okay, so part B selalunya dia akan berkait rapat dengan part A. So ada some information ataupun some answer daripada part A yang kita dapat boleh guna untuk part B. So kita tahu from part A our X is equals to 2. Okay, so what we will do is kita gantikan X yang ni dengan X yang ni dengan nilai 2. So kita akan masukkan 2 kat sini. Masukkan 2 kat sini. Masukkan 2 kat sini. Okay, so if we rewrite this back, kita akan dapat negatif 5, 8 dan 21. Alright. So based on the question given, kita tahu ni adalah T3 kita. Okay. Ni adalah T4 kita. Ini adalah T2 kita. Dan ini adalah T1 kita yang belum wujud lagi. Okay. So ni adalah apa yang kita kena cari. Okay. So back with, kalau students refresh balik concept of konsep of beza sepunya. Okay. So kalau students perasan daripada 8 nak ke 21, kita akan tambah dengan 13. Okay. Daripada negatif 5 nak ke 8, kita akan tambah dengan 13 juga. Okay. And then, daripada sini nak ke sini, of course, the same. Kita akan tambah dengan 13 juga. Okay, say we name this as A. Okay, sebab since dia sebutan pertama kan. So, kita namekan dia sebagai A. So, what we can do, okay, kalau kita highlight part ni, only this part right here. Okay, so kita akan dapat tulis bahawa A plus, so plus 13 is equals to sama dengan negatif 5. And then kita akan dapat A sama dengan negatif 18. Okay, so that's all for this question. A sama dengan negatif 18. Okay, so next question, soalan 2. Okay, still in the same buku teks. Sebutan ke-9 dalam janjang aritmetik adalah 21 tambah 3P. Okay, so sebutan ke-9 ni kita tahu it is actually T9. Okay,
And it says T9 adalah equals to 21 tambah 3P. So, ni adalah first information yang kita tahu. Dan hasil tambah 3 sebutan pertama. Okay, 3 sebutan pertama, if students refer to the previous video yang teacher post, akan ada dalam link below. Okay, akan simbol dia adalah S3 adalah, so equals to 9P. So, our S3 is equals to 9P. Okay, from here, kita tahu dua benda. Kita tahu T9 sama dengan 21 plus 3P. Okay. And next, kita tahu number 2, S3 is equals to 9P. Okay, so apa yang kita tak tahu, apa yang kita nak cari is cari beza sepunya. Beza sepunya is D. Okay, remember it's always D. So, ni adalah apa yang kita nak cari. D. So, ni adalah apa yang kita tahu. Dan D adalah apa yang kita nak cari. Okay, nak approach soalan ni, okay, kita tengok T9 sama dengan 21 tambah 3P. So, we go back to the basic formula of T. Okay, so ni kita tengok untuk number 1 dulu. Okay, so number 1, kita ada T9 equals to 21 plus 3P. Okay, so basic formula dia adalah Tn is equals to A plus N minus 1D. Okay. So, kalau students tengok Tn, okay, N ni kita tahu it will be 9. Okay. A ni adalah sebutan pertama. Ada tak kat mana-mana dalam soalan mention? Tak ada. So, A ni kita tak akan gantikan. We leave it like that. Okay. N kita is also 9 dan D kita pun kita tak tahu, and it is what we are going to find. Okay, so kalau kita rewrite balik from original formula yang kita dah modify ni, kita akan dapat T9, okay, N kita gantikan dengan 9 sama dengan A plus 9 minus 1D. So T9 is equals to A tambah 8D. Okay, so kalau students perasan, T9 sama dengan 21 tambah 3P. T9 is also A tambah 8D. Automatic kita boleh samakan 21 tambah 3P sama dengan A tambah 8D. So, 21 tambah 3P is equals to A tambah 8D. Okay, so itu untuk T9, which is yang pertama kat sini. Okay, what about S3? Same konsep juga, dia adalah formula S. Jadinya kita nak keluarkan formula S yang asal. Okay, so our first step, what we will do is kita salin balik S3 ni. S3 sama dengan 9P. So, formula asas untuk S is Sn n over 2 bracket 2A plus n minus 1D. Okay, so langkah yang sama juga, kita nak gantikan apa-apa yang kita boleh ganti dalam ni. So, n kita akan jadi 3 sebab from here, okay, kita kena refer from here, n kita adalah 3. So, from here, n kita adalah 3. So, yang ni pun kita akan gantikan dengan 3. A is something that we don't know. So, kita biarkan dia kat situ. So, n kat sini pun is equals to 3 and D is also something yang kita tak tahu. So, kalau kita rewrite balik, kita akan dapat S3 sama dengan 3 per 2, 2A tambah 3 tolak 1, jadi 2 darab D, jadi 2D. Okay? So, we want to simplify this further sebab dia boleh disimplify. Okay, so 3 over 2. Okay, students ingat balik pemfaktoran. 2 boleh dibawa keluar. Yang tinggal kat dalam adalah A tambah D. Okay, so 2 dan 2 ni kita boleh potong. Dan kita akan dapat 3A tambah 3D kat sini. Okay, so 3 darab A, 3 darab D. That's why kita dapat ni. Alright. So, itu adalah untuk S3. Okay, so kalau student nampak, pattern dia sama juga. Okay,
kat atas kita ada satu nilai S3, kat bawah kita ada satu nilai S3 yang lain. Which means that dua-dua ni is equal to one another. Right, so kalau kita tulis 9P from here is equals to 3A plus 3D. Okay. So sekarang ni apa yang kita nak buat adalah kita tahu these two information right here. Okay, these two information right here. Okay, so kita akan tulis balik kat tepi kat sini. 21 tambah 3P. Okay, sama dengan A tambah 8D. Okay, so ni adalah first thing yang kita tahu. Second is, kita tahu 9P is equals to 3A tambah 3D. So, ni adalah second equation. Okay. So, students might wonder macam, apa lagi kita nak buat dengan equation ni? Okay. Kalau students perasan, okay, from this second equation, kita sebenarnya boleh faktorkan dia. Ini adalah knowledge PD3, nothing new. So, 3 bracket A tambah D. Okay, so kita akan dapat 9P. So, now 3 ni kita boleh bawa dia ke bawah. Okay, so dia akan dapat 9P over 3 is equals to A plus D. So, 3P is equals to A plus D. Okay, so sekarang ni kalau students tengok ni 2 dengan 1 kan. Okay, kita highlight kan. Ni 1 dan ni 2. Okay, kalau kita recall balik dalam konsep persamaan serentak, ada beberapa method untuk kita selesaikan persamaan serentak. So, one of the method is kaedah penggantian. Okay, so kita nak guna kaedah penggantian dekat sini. Okay. So, we're going to use kaedah penggantian. Okay, so let's get started. So, from here, kita nampak A ni, okay, A ni adalah single, right? So, kita letak A sama dengan 3P tolak D. Kenapa kita pilih yang single? Sebab senang. Supaya kita tak perlu nak, kalau kita pilih 3P ni, kita perlu alihkan 3 ni ke bawah, which makes it a lot more complicated. Boleh juga, tapi akan jadi complicated. Okay, so ni adalah dua kita yang paling baru, okay? So, now, apa yang kita nak buat adalah, kita nak masukkan nilai A sama dengan 3P tolak D ke dalam A yang kat sini. 3P minus D. Okay. So, kalau kita masukkan, kita akan dapat 21 tambah 3P is equals to 3P tolak D tambah 8D. Okay. So, kita nampak 3P positif sama. So, kalau sama, kita boleh putung. Okay. So, right now, kita ada 21 is equals to negatif D tambah 8D. Kita akan dapat 7D. Okay, kalau kita tukar tempat dia. Sebab 21 sama dengan 7D. So, 7D pun akan sama dengan 21. Right? So, kalau kita alihkan tempat dia, 7 ni kita akan bawa ke bawah. So, D would be equal to 21 per 7. D akan jadi 3. So, this is our final answer. Okay, our D, beza sepunya akan jadi 3. So, question says, dalam satu janjang aritmetik, beza sepunya ialah negatif 5. Diberi hasil tambah 10 sebutan pertama janjang itu ialah 45. Okay students, so kalau teacher boleh bagi satu tips untuk add maths, is that don't panic, okay? Kalau nampak soalan tu macam, oh kita stuck, tarik nafas dulu. Okay, and then kita tengok satu-satu. So, kita tengok satu-satu. Dalam satu janjang aritmetik, beza sepunya ialah negatif 5. So, kita tahu beza sepunya D ialah negatif 5. So, ini the first thing yang kita tahu. Okay? So, simple. Diberi hasil tambah 10 sebutan pertama. So, automatic kita tahu kalau 10 sebutan pertama, it is S10. S10 adalah 10 sebutan pertama sama dengan 45. So, S10 sama dengan 45. So, ni adalah benda kedua yang kita tahu. Okay? So, kalau kita tulis balik, kita tahu D sama dengan negatif 5. S10 sama dengan 45.
Okay, so dia nak suruh kita cari sebutan pertama, which is A. Okay, so these are the two things. Ni je yang kita diberi. Okay, so kalau students nampak S10 ni, formula S10, automatic kita tahu kita kena back to the original formula. So original formula dia adalah Sn sama dengan n over 2 bracket 2a plus bracket n minus 1 tutup bracket d tutup bracket. Okay, so right now kerja kita adalah untuk masukkan nilai untuk huruf-huruf dalam Sn ni. Okay, so kita tahu n kita adalah 10 because kita ada S10 kat sini. Okay, so n kita akan jadi 10. Alright, so n kat sini pula akan jadi 10. Okay, so nak tanya, A ni, do we know anything about A? Tidak tahu, sebab itu apa yang kita nak cari. So students, don't panic. Okay, so kat sini 10 juga, n sama dengan 10. Dan D, do we know anything about D? Baca soalan balik. Oh, D sama dengan negatif 5. So D kita akan sama dengan negatif 5. Okay, so we rewrite balik equation ni, tapi with the values, with the numbers yang kita dah tahu. Okay, so rewrite balik. Easy peasy. S10 equals to 10 over 2, 2a plus 10 minus 1 akan dapat 9. Darab dengan D, darab dengan negatif 5, tutup bracket. So 10 per 2 kita akan dapat 5. And then akan dapat 2a minus 45. Okay, so ni adalah our new S10. Okay students, so kalau students perasan, before this, okay, kalau kita compare this one, okay, S10 kita dapat ni, this is our new S10, this is our old S10, okay. So as long as it's still S10, okay, dia still boleh disamakan. So 45 ni boleh samakan dengan dekat sini. Okay, so kalau sudah nampak 5 ni, kita boleh bawa dia pergi bawah. Okay, bawa dia pergi bawah dan dia akan jadi bahagi. 2A tolak 45. Okay, 5 ni dah tak ada, dia dah pindah. Jadi 9. Okay, so kita nak cari A, kita nak cari sebutan pertama. So kita kena isolatekan dia. Okay, 2A sama dengan 9 tambah. So here kita ada tolak. So bila move kita akan ada tambah. 2A sama dengan 54 dan A kita akan dapat 27. Okay, so itu for soalan pertama. Okay, so soalan kedua dia kata cari sebutan ke-10. Itu je yang dia cakap, nothing else. Okay, so automatic kita tahu sebutan ke-10 kita boleh tulis sebagai T10. Okay, so macam mana kita nak cari T10 ni? Okay, so kalau kita dapat T, back to the original formula for T, it is Tn equals to A plus N minus 1 D. Okay, so do we know anything about N? Of course, tengok atas balik. It is equals to 10. Okay, do we know anything about A? Okay, tengok previous soalan balik. Ingat, at maths, soalan B selalunya akan bakal rapat dengan soalan A. So, A is 27. So, A kat sini akan jadi 27. N kat sini sama dengan sini akan jadi 10. Dan D dalam soalan diberi adalah negatif 5. So, kita salin balik. T10 sama dengan A ditukarkan kepada 27 tambah N ditukarkan kepada 10. Tolak 1. D ditukarkan kepada negatif 5. So, akan dapat 27 tambah 9, negatif 5, 27, tolak 45. And tekan kalkulator, 27 tolak 45 akan dapat negatif 18. Okay, so that's our final answer. Sebutan ke-10 sama dengan negatif 18. Okay students, so that's all our lessons for today. So ingat, satu tips untuk menang dengan maths is stay calm, tarik nafas and don't panic, okay? Because it is doable. Right, so we have come to the end of the lesson. So kalau ada apa-apa part dalam video ni yang student tak faham and nak teacher terangkan dalam komen ataupun in the my next video, please comment down below.
Jangan lupa subscribe and do share it with your friends. So I'll see you guys in the next video. Assalamualaikum.